sekarang hari ni kita akan second time ronda kat IKEA. Hari ni kita ronda dengan famili, dengan Kak Ida. First time datang sini. So kita bawa dia ronda-ronda. So tengoklah apa dia nak beli. Kali kedua kami main IKEA. Tapi pertama kali ya? Oh, pertama kali. Kalau kita nak beli, bawa beg. Beli. Hantu lah.
Tengok dia makan.